Air tenang mengalir ke muara, singgah sebentar di tepi Titi. Salam sejahtera untuk semua. Saya perkenalkan diri di sini. Halo semua. Nama saya Delina Pite, saya dari kelas 4D. Jadi hari ini saya akan membuat video yang bertemakan orang, tempat, dan persekitaran yang berpandukan NCSS. Jadi saya telah memilih persekitaran sungai di kampung saya sendiri, di mana saya akan menunjukkan kawasan tersebut serta peraturan-peraturannya. Oke, let's go. Hai guys, kembali lagi bersama saya. Sekarang saya menuju ke kawasan base camp Kampung Kaingaran Tambunan Sabah. Ini adalah perjalanan dia. Oke, seterusnya guys. Sebelum masuk ke base camp Kampung Kaingaran Tambunan Sabah, terdapat beberapa peraturan yang sudah ditetapkan oleh ahli jawatan kuasa. Jadi, jom kita kenali apakah peraturan-peraturan tersebut. Hai guys, sekarang saya berada di base camp untuk Kampung Kaingaran Tambunan Sabah. Oke guys, untuk peraturan yang pertama, sebelum kita masuk ke dalam, kita mestilah wajib membayar iuran pendaftaran. Dan untuk anak-anak sebanyak Rp5 dan untuk orang dewasa sebanyak Rp10. Oke guys, marilah kita masuk ke dalam. Let's go! Di sini terdapat 2 pondok untuk penginapan, 1, dan di sini. Jadi untuk sesiapa yang mau bermalam di sini mestilah kena membayar Rp30 untuk 1 pondok. Oke guys, untuk peraturan yang kedua, kawasan ini dilarang membuang sampah. Jadi kepada siapa-siapa pengunjung dan juga penduduk setempat, sekiranya ada sampah sisa pepejal ataupun domestik, sila buang ke tong sampah yang sudah disediakan seperti ini. Untuk peraturan yang ketiga, kepada para pengunjung dan juga penduduk setempat dilarang membawa alat untuk menangkap hidupan air yang berada di sini. Karena kawasan ini ditagal, maksudnya dijaga oleh pihak kampung. Untuk peraturan yang keempat, kawasan ini dilarang memandu sesuka hati tanpa kebenaran daripada ahli jawatan kuasa base camp Kampung Kaingaran Tambunan. Peraturan yang kelima, kawasan ini kami telah menyediakan kemudahan seperti tandas, dan di sini terdapat 2 tandas. Ini tandas untuk pengunjung dan juga ini tandas untuk penduduk setempat. Jadi semua pengunjung dan juga penduduk setempat dikehendaki menjaga kebersihan tandas. Itu saja daripada saya. Oke, bye guys. Kesimpulannya, manfaat daripada video yang saya tayangkan tadi yang bertemakan orang, tempat, dan juga persekitaran terhadap pengajian sosial kanak-kanak adalah: yang pertama, kanak-kanak akan mengenali alam sekitar ataupun pandang darat fisikal seperti sungai, batu, pasir, dan juga pokok-pokok yang terdapat di kawasan tersebut. Jadi, sekiranya guru ataupun pendidik menjalankan aktiviti seperti mewarna, melukis yang berkaitan dengan alam sekitar, kanak-kanak akan berimajinasi dan kanak-kanak akan tahu bagaimanakah bentuk sungai, bagaimanakah bentuk batu, bagaimanakah bentuk pokok dan juga warnanya. Seterusnya, kanak-kanak akan paham hubungan antara alam sekitar dan juga manusia, di mana
kanak-kanak akan berpikiran bahwa sungai bukan hanyalah sekedar air dan bukan sekedar pemandangan yang dilihat begitu saja, tetapi kanak-kanak akan paham bahwa air sungai tersebut adalah keperluan asas bagi manusia untuk hidup. Jadi, sekiranya guru menjalankan pembelajaran dan juga pengejaran di dalam kelas seperti mata pelajaran sains, geografi, dan juga pendidikan moral yang melibatkan ataupun mengaitkan tentang alam sekitar. Jadi, anak-anak akan lebih paham apakah keperluan asas manusia, apakah kepentingan sungai kepada kehidupan di bumi. Selain itu, kanak-kanak akan paham berkaitan dengan peraturan dan cara mematuhinya, di mana kanak-kanak akan berpikiran bahwa sesuatu kawasan yang dijaga sudah tentunya mempunyai peraturan yang sudah ditetapkan. Jadi, sekiranya dilanggar terdapat denda yang dikenakan. Contohnya di kehidupan seharian mereka seperti kanak-kanak datang setiap hari ke sekolah dan terdapat peraturan-peraturan juga yang harus dipatuhi seperti jangan datang lambat ke sekolah, jangan bising dalam kelas, dan sebagainya. Jadi, kanak-kanak akan mengaitkan hal tersebut ke situasi yang lain. Tema untuk tempat, orang, dan persekitaran juga dapat menyumbang kepada pembangunan sosial kanak-kanak, pembangunan identiti diri kanak-kanak, dan juga pembangunan nilai murni kepada kanak-kanak. Untuk pembangunan sosial kanak-kanak, melalui video yang saya tayangkan tadi, kanak-kanak dapat memupuk rasa tanggung jawab dalam diri mereka dalam menjalankan sesuatu tugas, di mana kanak-kanak akan bekerja sama dalam menjaga kebersihan alam sekitar, seperti tidak membuang sampah di sekeliling sungai, dan untuk pembangunan identiti diri kanak-kanak pula, di mana kanak-kanak akan dapat mengukuhkan jati diri mereka, di mana mereka tahu dan mereka sadar bahwa peranan mereka sebagai masyarakat sangat besar dalam memelihara dan juga menjaga alam sekitar. Dan yang terakhir adalah pembangunan nilai diri kanak-kanak, di mana kanak-kanak akan belajar menghargai alam sekitar dan juga alam semula jadi seperti pokok, sungai, hutan, dan sebagainya. Jadi, kanak-kanak akan paham bahwa alam sekitar ataupun alam semula jadi sangat penting di kehidupan manusia. Contohnya seperti pokok. Kanak-kanak akan paham bahwa pokok akan memberikan oksigen untuk bernafas kepada manusia. Itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih.